Lagi sekali. Kamu tak kat mana? Dah. Hai, nama saya Afiq Iskandar bin Zainal Arifin. Orang kat sini panggil Amber, daripada Tarik Jeans. Sotara Denim, pecintaku Red Velvet Avengers. As a creative person, I am dalam in this country. Kita tengah dalam proses building up. Dia baru nak berkembang, kita baru nak kenal siapa-siapa. So, dengan support semua orang, mungkin industri kreatif dalam negara ni boleh berkembang lagi. Banyak tu tak semestinya best. What makes a good local brand kat Malaysia ni, I think personally yang connection dia antara brand tu dengan audience dia, dengan culture dia, dengan design style dia, dengan mana source dia, reference dia, inspiration dia, dia kena daripada hati kepada hati juga. Baju tu kalau orang Malaysia tengok, you know, kalau target audience dia tengok, dia kata, oh tu baju tu aku punya. To me that's a good clothing brand. I mean, kalau kita cakap local lah, yang represent local. People should support Tapau Fest sebab walaupun kita ada banyak macam festival-festival macam ni kat Malaysia, tapi tak banyak yang betul-betul fokus dia nak promote ataupun nak cultivate benda-benda kreatif ni. Sekarang ni sebenarnya minta semua orang pledge lah RM25, tak banyak. Lepas tu kita boleh ramai-ramai lepak dekat Tapau Fest ni, kita boleh have fun. Tarik is gonna be there, Cintaku is gonna be there. Lepas tu kita gonna have a good time lah. Jumpa kat Penang. Got the support.